7,770 premis perniagaan di seluruh negara diperiksa selepas pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan GST dikuatkuasakan 1 April 2015. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Seri Hassan Malik memaklumkan demikian dan pemeriksaan dijalankan di semua peringkat dengan mensasarkan pasaraya, bengkel kereta, kedai peralatan rumah, kedai telekomunikasi dan pakaian. Datuk Seri Hassan Malik ditemui selepas upacara penyerahan prosedur standard operasi SOP bersepadu Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM di Mid Valley. Ops catut kedua yang dilancarkan akan diteruskan sehingga 31 Disember dan pihaknya bersama JKDM membuat pemantauan dari semasa ke semasa.